saudari pengurusan, terima kasih. Terima kasih kerana mendukung saya untuk membincangkan forum politik kiri dan apakah anak muda makin revolusi. Saya selalu berkata tentang bahawasanya dunia ini akhirnya adalah milik anak muda. Tapi jangan silap faham ya, itu hanya satu slogan kerana ianya memerlukan beberapa pemahaman yang lebih serius tentang apa yang didefinisikan sebagai anak muda. Kalau kita melihat bahawasanya sebelum kita memahami apa itu anak muda, juga kita harus memahami apa itu politik kiri. Kerana saya melihat ada kekurangan pemahaman tentang apa itu politik kiri. Dan saya juga melihat bahawa pada ketika ini orang kurang melihat bahawa gerakan revolusioner itu, apakah dia gerakan revolusioner itu. Jadi ini kita harus terapkan, kita harus it's the most important thing to have a pure understanding what is the revolution, what is the social change, what is leftist, what is rightist. Jikalau kita tidak memahami perkara ini, jadi kita permalah masalah. Jadi untuk ini saya dalam masa 15 minit ini saya cuba menerangkan bahawa tradisi kiri ini adalah tradisi revolusioner yang bermula daripada revolusi Perancis, di mana kita mendapatkan terminologi kiri dan kanan. Jadi ianya memiliki ciri-ciri kalau di zaman revolusi Perancis itu ada Jarobin, ada Jacobin, kita pernah dengar nama Robespierre. Jadi ianya ialah anti-feudal dan anti-monark. Itu belum lagi masuk pada anti-kapitalis, kerana ketika itu sistemnya lah semonak, dan juga anti kepada golongan pahaman agama, kerana ketika itu Katolik, agama Katolik adalah agama yang menindas agama. Jadi mereka menentang tiga perkara, menentang monarki, menentang gereja dan menentang kaum feudal. Ini adalah awalan-awalan gerakan kiri dalam dunia ini. And this is the very beginning of the revolutionary movement against religion, against monarchy, against the feudal structure. Ini jikalau sesiapa menerima ciri-ciri ini sebagai dasar perjuangan, maka ia masuk kepada mazhab kiri. Tetapi pada hari ini, setelah perubahan sosial berlaku, di mana lahirnya sistem kapitalis, daripada kapitalis kita menjadikan imperialis, maka ianya memerlukan satu definisi yang baru, apakah dia manusia kiri itu. Kiri ini bukan pakai t-shirt Che Guevara, bukan pakai t-shirt. Ciri ini bukan kerana dia ahli PSN. Ciri ini bukan itu kiri ya. Kiri ini bukan kata kerana dia masuk parti rakyat ada kiri, bukan. Itu bukan kiri. Kiri ini adalah satu kepercayaan, satu keyakinan, dan ianya memerlukan pandangan-pandangan dan adalah pegangan-pegangan hukum-hukum syarat-syaratnya. Seperti juga ianya memukul hukum syarat-syarat bahawa inilah ciri-ciri jikalau seorang itu kiri. Jadi terminologi postmodern yang kita anggap kiri ini pada ketika ini adalah ianya anti-kapitalis, anti-feudal. Orang kiri juga adalah seorang feminis, dia juga seorang gender positif, dia seorang non-racist, non-sexist, dan akhir sekali dia juga adalah seorang ekologis. Jadi jikalau tuan-tuan, puan-puan, anak-anak mahasiswa ini menerima hakikat ini, seperti kalau saudara seorang Islam, saudara harus mengucap, inilah pengucapan, inilah hakikat dia. Kalau saudara mengaku seorang kiri, harus memahami perkara-perkara ini dan menerima ini sebagai rukun lah, ya. Ini rukun orang kiri. Jikalau tidak menerima rukun ini, tidak dianggap sebagai orang kiri. Jadi rukun-rukun ini begitu penting sekali, kerana orang kiri ini juga mempunyai rukun-rukun dia tradisional dia. Jadi tapi kiri ini tidak ada ritual ya, dia tidak ada ritual, dia boleh minum bir, tak ada hal. Jangan takut, dia juga boleh celebrate Valentine. Jadi itu kehebatan orang kiri. Dia ada rukun, ada iman, ada itu, tapi dia boleh rock and roll. Okey, dan kiri ini juga, tradisi kiri ini juga lahir daripada fikrah-fikrah pemikiran Karl Marx yang melahirkan parti-parti politik. Dan jadi ini kalau kita dikonsepkan kiri ini, jadi di sini anak mahasiswa ini harus memahami. Jangan mengaku revolusi tidak memahami konsep apakah revolusi itu, apa tujuan revolusi itu. Jadi kalau saudara-saudara, ini adalah terminologi bagaimana untuk melihat sesuatu itu. Jangan takut dikatakan saudara ini. Ada juga orang yang menggunakan terminologi Marxis
Marxist terminologi ini, Marxist ini adalah satu daya pemikiran pendekatan untuk memahami masyarakat. Ya, sama ada Karl Marx itu Yahudi, sama ada Karl Marx itu tak semayang ke, itu perkara lain. Adalah cara memahami untuk to understand how to understand society using Marxist terminology. Saudara tidak mungkin Parti Komunis, saya letak sosial, tapi saudara-saudari boleh menggunakan Marxian terminologi untuk mengkaji masyarakat. Jadi kalau itu, tetapi jikalau saudara ingin melakukan revolutionary change, to change the society menggunakan pendekatan Marxism. Jadi saudara harus memahami masyarakat itu dengan pendekatan Marxism. Maka ada parti-parti politik, ada Marxist-Leninis, ada Marxist-Leninis fikiran Mao Zedong, Marxist-Leninis Mao Zedong Tut, ada yang Trotskyite, ada yang Leninis. Ini berbagai-bagai pecahan-pecahan. Jadi seperti juga Islam, ada Syiah, ada Sunni, itu sama. Ini pemikiran dan pendekatan. Jadi bergantung. Jadi di Malaysia ini saya lihat sekarang ini, anak-anak mahasiswa ini kerana keadaan lahir daripada 8 Mac ini, telah lahir satu perkara yang telah dikatakan oleh saudara T tadi. Anak-anak muda yang aktif ini, cita-cita dia telah nak jadi wakil rakyat. Cukup membosankan. Rasa saya tidak adalah manusia muda yang paling hina. Yang paling hina adalah mereka yang nak jadi wakil rakyat. Hina sehingga-hinanya. Tak ada paling hina lagi anak muda yang bercita-cita nak jadi wakil rakyat. It's really disgusting. Positioning themselves, letakkan, nampak ketua umum, nak ambil gambar. Betul. Faham? Saya nampak, saya faham lah. Ini harus dikritik. Inilah cita-cita anak-anak muda sekarang. Telah dikatakan kerana 8 Mac. Ketika masa dulu, seharusnya anak muda ini to social change. Jadi sekarang ini saudara mengatakan seperti syarahan ini tadi tu working paper PSM punya workshop tu. Bosan, agak bosan sikit kan. Maaflah pasal PSM ni tak berkembang. Pasal teori dia bosan, penyampaian dia bosan. Sorry ya. Jadi seharusnya jelas apa tujuan revolutionary change. What is the aim of revolutionary change? Kalau saudara kata macam-macam harness lah, PPTN lah, bukan gitu. Cari satu perkara. Find one common understanding. It could be about hostel, it could be about food, it could be about that. Kalau saudara mengkaji tentang May 68 di Paris, the almost revolution, La Révolution Française 1968, revolusi pertamanya 26 anak mahasiswa telah dibuang daripada Nantes University. Daniel Cohn-Bendit telah menyusun sehingga berlaku hampir 40 juta rakyat Perancis keluar ke jalan raya, dibuang daripada college. So it's up to you to organize, to find an issue. Bukan macam-macam ada jururawat lah, hutang lah. I don't know what is your problem. Maybe the problem is that kamu tak dapat kencing berdiri di kampus. Maybe that's the problem. I don't know. Maybe you cannot have sex openly. Maybe you cannot celebrate 14 February. Macam, it could be anything. So, cari kerana kamu muda. Dan satu perkara ya, muda ini saya lihat juga sekarang ini ada proses saya panggil melebaykan anak-anak muda. The process of lebayization. This process of lebayization ya, lebayization ni banyak. Dia bodoh, dia tak duduk tak. They come to university, they are 18, but they behave as if they are 75. You know, they do not engage in activity that reflects anak muda ya. Di luar tu special peransu, dia tua-tua. My age. Kalau orang tua-tua age ya. Siap, cek makan. Apa kau ni? So, and that age, mereka telah dilebaykan. The process of lebayization. Lebayization ni dulu di 70s tak ada lebayization lah. Lebayization ni in the 80s, 90s ni, the process is everywhere. So the process of lebayization ni is a dangerous process kerana dia mematikan. Part of the lebayization ini juga YBization. Nak jadi YB. Also another process. So lebayization and YBization ini adalah dua proses yang menghancurkan perjuangan anak muda. Anak muda seharusnya berjuang untuk, seperti saya katakan, untuk melahirkan satu masyarakat yang adil. Ya,
Sekarang ni kalau saudara melihat kezaliman yang berlaku ni, so there is only one understanding. Kalau saudara melihat masalah ini, you understand the structure of society. This is a capitalist society. I mean, you buy coke, you buy drink, it's a capitalist society. The exchange penukaran wang itu adalah capitalist society. Jadi saudara-saudari sekalian harus menyadari bahawa jika if you have the feeling bahawa saudara merasa tertindas, saudara merasa terkongkong, maka harus memahami struktur the state structure state ini. Jika saudara memahami bahawa sekarang ini adalah capitalist system, dan siapa yang mengajukan capitalist system ini ialah United Malay National Organisation, maka agenda utama anak muda mahasiswa hari ini ialah menjatuh dan menghumban dan mematikan United Malay National Organisation. Simple as that. Yang lain ini hanya pengolahan persetujuan. Saya ini mempropaganda yang PSM kata ni gangsterism ni, dia nak cakap marilah kita lawan UMNO. Itu dah ada. Betul tak? Itu this is the technique which the special branch accused me menghasut. Yes, kamu tunjuk ni. No. Now the technique is that kita tak suka kerajaan sekarang. We do not like the present government. So the young people don't like. Kenapa young people don't like? Ini perbezaan. Tak, 3 minit lagi. Young people doesn't like, why? Boleh jadi kerana tak boleh celebrate 14 April lah, 14 February lah, tak boleh celebrate New Year lah, tak boleh. So all these things you have to get, because you are young people. Anak muda harus berlagak muda. You tak boleh jadi lebay. Umurnya 18 tahun. You belum pergi Mekah lagi. Tak ada lebay apa. You tak ada seks pun belum tahu lagi. Syok tak syok. So this is the problem. So these two things you must attack. The process of lebayization and the process of yaibization. Yaibization ini banyak. Anak-anak muda saya tengok ni letak dah mula tau. Dah mula saya tengok duduk ambil gambar dah. Ambil gambar. Yes, seperti saudara tahu katakan tadi, anak muda sekarang ini bahawa ada, it's good that they are moving, tapi saudara-saudari jangan silap faham. The process is not about coming out, about press conference, about demonstration. Saya juga tahu bahawa sekarang ini kerana media ada Malaysia Today, ada Malaysia Kini, their statement come out walaupun the mass media tak ambil, tapi that is not the issue. The issue is about social change. About social change. If you understand the social change, it's about the structure of the state. If what the structure change is a capitalist system, seperti kawan kita ni berkata tadi, itu structure social system. Jadi kita harus melakukan sesuatu. Do something that you feel, then attack process lebayization ini. This is the most dangerous process now. Melebaykan anak-anak muda dan meyaibikan anak-anak muda. Dia nak cita-cita nak jadi YB, satu saja. No. Anak muda, young people should behave young, because they should create new thing. Dunia ini harus, saudara mesti ingat, dunia ini eksperimen ini semua dilakukan oleh orang muda. Orang tua ini dia banyak bill, dia have a lot of bill, dia banyak utang. Some of the orang Melayu pula bini dia 3, lagi banyak problem. So they have all these things, so they have all comment. And then the most important thing, when you're old at my age, you have lack of energy. It's physical. You come to this age, you know you have lack of energy. You have lack of energy. So the young people, because they're young, kerana mereka muda, they have all the world in front of them. When you're 18 to 27, you think the world belongs to you. Yes, the world doesn't belong to you, but you think that the world belongs to you. But you go ahead and do things. Buatlah kalian muda. Jangan jadi lebay. Thank you very much.